Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera adik-adik ya. sekalian uh, terutama uh, rakyat Sabah dan Sarawak ya. saya mengikuti rapat ya. pada Jumaat lepas Uh, ceramah tuan yang terutama negeri Sarawak Tun Dr. Wan Junaidi di Unimas saya memahami ya mesej, mesej, ya, tuan yang terutama pada hadirin yang hadir ke, ke itu ya. kita wajib jelas dalam pencerahan tersebut ya, bukan berbentuk politik tetapi dilihat daripada segi ilmiah ya, Tuan-tuan perempuan, isu ini bukan salah eh? Sarawak. Sarawak hanya menuntut apa yang telah dijamin oleh perlembagaan dan termaktub dalam Perjanjian Malaysia 1963. Apabila kuasa negeri eh, diambil alih oleh sekutuan melalui undang-undang yang tidak sepatutnya, ia bukan sahaja menyalahi semangat eh, sistem federalism malah ia menyejaskan asas kepercayaan antara negeri dan pusat contohnya hal ehwal alam sekitar, pelancongan, pelabuhan, malah hasil bumi semua ini asasnya berada dalam senarai kuasa negeri tetapi tuan-tuan dan perempuan hari ini banyak daripadanya dikawal oleh persekutuan Sarawak tidak menolak kerjasama nasional harap faham itu kita faham ada perkara memerlukan penyelarasan bersama tetapi kerjasama tidak boleh bermakna perampasan kuasa autonomi negeri mesti dihormati kalau perjanjian dan perlembagaan terus diketepikan ia hanya menambahkan luka lama dan membangkitkan rasa tidak puas hati rakyat Sarawak dan Sabah maka mesej kita mudah ya hormati pembahagian kuasa hormati hak negeri dan hormati semangat asal penubuhan Malaysia inilah asas untuk mengembalikan keyakinan dan mengukuhkan perpaduan negara uh, menurut uh, cerah, uh, pencerahan tersebut eh, beliau telah menyebut mengenai hal perkara 77 penambagaan persekutuan di antaranya yang menyebut apa sahaja yang tidak disenaraikan dalam senarai persekutuan adalah dianggapkan berada di bawah bidang kuasa negeri. Dun telah memberi contoh uh, khusus dawaan menceroboh kuasa persekutuan, eh? seperti Akta Kualiti Alam Sekitar 1975. Alam sekitar di dawa tidak termasuk dalam senarai persekutuan negeri atau bersama, namun undang-undang persekutuan diubah. Akta pembangunan, Petroleum sedikit yang tahu tidak pernah pun di bentang diterima dalam Dewan Undangan Negeri baik Sabah dan Sarawak. Ya. Pengisytirahan eh, Pelabuhan Bintulu sebagai pelabuhan uh, persekutuan dibawah di, di, di dilakukan tanpa persetujuan negeri sedangkan pelabuhan berada dalam senarai negeri. Uh, pelancongan juga dipindah ke senarai persekutuan pada 1994 melalui Akta 885 termasuk kuasa mengenai cukai hotel dan levy. Saya bersetuju pada uh, pandangan ini bahawa beberapa inisiatif tersebut persekutuan tidak sejajar dengan paham pembahagian kuasa dalam perlembagaan dan mungkin memerlukan persetujuan negeri atau pindaan undang-undang. Eh? Apa yang dibangkitkan bukan sekadar soal teknikal undang-undang tetapi menyentuhkan asas hubungan antara negeri dengan persekutuan perkara 77 ini jelas eh? memberi ruang kuasa kepada negeri apabila sesuatu bidang tidak disenaraikan secara khusus maka apabila persekutuan mengubal undang-undang dalam perkara yang kabur atau tiada dalam senarai eh, yang menimbulkan satu persoalan eh, sama ada tindakan itu sah dari segi perlembagaan atau satu bentuk pencubur, pencubuhan kuasa encroachment eh? dalam konteks Sarawak isu ini ya eh? lebih sensitif kena ia berkait rapat dengan hak-hak yang dijamin melalui MA63 jika kuasa negeri diambil alih secara beransur-ansur tanpa persetujuan ia bukan sahaja melemahkan semangat sistem federalisme malah mencetuskan rasa tidak puas hati yang mendalam kalangan rakyat yang ada Tuan-tuan dan puan-puan jika benar kuasa persekutuan telah melangkaui bidang yang sepatutnya berada di bawah negeri maka ada asas yang kuat bagi kita dari segi perlembagaan dan moral untuk menuntutkan keseimbangan semula Sarawak, Sabah tubuh Malaysia melalui perjanjian MA63. Perjanjian ini memberi mereka kedudukan istimewa termasuk lebih autonomi dalam hal tertentu. Jadi setiap campur tangan sekutuan mesti lebih berhati-hati dan berunding. Sekarang ada soalan yang hanya boleh dijawab di mahkamah. Adakah sudah ada keputusan Hakim menyatakan undang-undang persekutuan itu sah walaupun ia masuk dalam bidang negeri? Belum ada, eh, sampai sekarang. Bagaimana pula dengan kejadian antarabangsa? Bolehkah persekutuan gunakan alasan itu untuk ambil kuasa negeri tanpa persetujuan? Eh? Berkuat contoh, eh, maksud perjanjian antara bangsa how it operates ada ruang untuk kita membantah perjanjian antarabangsa dalam sistem undang-undang Malaysia kita cuba kita tengok dulu Malaysia mengamalkan doktrin dualism bermaksud setiap perjanjian antarabangsa ini yang ditandatangani kerajaan tidak secara automatik berkuat kuasa dalam negara ia hanya boleh dikuatkuasakan apabila parlimen menggubal undang-undang domestik untuk melaksanakan perjanjian tersebut. Malaysia tanda tangan Convention on the Rights of the Child, CRC sebagai contoh, tapi hak-hak tersebut hanya terpakai bila dimasukkan ke dalam undang-undang tempatan seperti Child Act 2000, 2001 tuan-tuan uh, dan -tuan, puan-puan adik-adik sekalian eh, kena faham betul-betul. Jika perjanjian antarabangsa menyentuh bidang kuasa negeri, contohnya alam sekitar, tanah, perancungan ya, eh, eh, tidak sepatutnya secara sewenang-wenangnya guna alasan perjanjian antarabangsa ini untuk merampas kuasa. Tak boleh, ya. Kena ingat sebab Perkara 77 perlembagaan jelas apa yang tidak ada dalam senarai persekutuan adalah bidang kuasa negeri. Ya? Jika undang-undang domestik digubal bagi melaksanakan perjanjian, tetapi bidangnya dalam senarai negeri, maka secara prinsipnya persetujuan negeri diperlukan. Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, eh, jika persekutuan menggunakan alasan kita sudah tanda tangan perjanjian antarabangsa ya, aa, bermana mereka mengiktiraf MA63 itu adalah satu perjanjian antarabangsa maka kita mesti buat undang-undang. Ha, itu mungkin mereka mengatakan aa, menggunakan alasan tersebut ia boleh menjadi jalan pintas untuk mengat mengatasi kuasa negeri ini bercanggah dengan sistem federalisme. Ia juga bercanggah dengan MA63 yang mengiktirafkan kedudukan khas Sabah dan Sarawak. Perjanjian antarabangsa tidak boleh dijadikan alasan mutlak eh, oleh persekutuan untuk mengambil kuasa negeri. Ia hanya sah apabila disanakan melalui undang-undang domestik yang menghormati pembahagian kuasa dalam perlembagaan. Jika tidak, ia satu bentuk pencerobohan, encroachment, eh, kuasa yang boleh dicabar secara undang-undang dan politik Kerajaan Malaysia sebagai contoh eh, Kerajaan Malaysia uh, lawan Nasiruddin uh, Nasir eh, dalam tahun 2004 eh. isunya Malaysia Tandatangan International Covenant on Civil and Political Rights, ICCPR tetapi belum direliktifkasikan. Di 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 Peguam cuba berhujah menggunakan prinsip ICCPR untuk kes tahanan. Keputusan Mahkamah Waktu itu mengatah memutuskan bahawa perjanjian antarabangsa tidak berkuat kuasa di Malaysia, melainkan digubal dalam undang-undang domestik. Begitu juga kalau mereka menggunakan alasan perjanjian uh, antarabangsa misalnya untuk mengubalkan undang-undang biasa tidak boleh terpakai sebegitu saja, jika tidak uh, di, uh, dibentang dalam Dewan Undang-Undang Negeri jadi um, keputusan mahkamah jelas uh, bahawa perjanjian antarabangsa tidak berkuasa di Malaysia melainkan digubal dalam undang-undang domestik begitu juga isu-isu yang telah dibangkitkan oleh uh, Tuan Yang Sultan Matun ya. jadi prinsipnya perlembagaan Malaysia hanya mengiktirafkan undang-undang diluluskan parlimen bukan semata-mata perjanjian ini ditandatangani di peringkat antarabangsa it doesn't mean that kalau ada kononnya perjanjian nombor tiga itu adalah kontrak antarabangsa secara otomatik ia dibawa ke negeri dan kuasa itu diturun seolah-olah persetujuan sebenarnya boleh menggunakan kuasa itu untuk mengubalkan undang-undang biasa BDA 1974 adalah tidak sah kerana ia melanggar pembahagian kuasa yang termaktub dalam Perlembagaan Persekutuan dan Hak khas Sarawak di bawah Perjanjian Malaysia 1963. Menurut perkara 77 per ya, Perlembagaan Persekutuan, apa-apa bidang kuasa yang tidak diperuntukkan secara nyata dalam senarai persekutuan adalah kekal di bawah kuasa negeri. Petroleum dan sumber asli dalam wilayah serta dasar laut negeri Sarawak tidak pernah dipindahkan melalui pindaan perlembagaan. Sebaliknya, hanya melalui undang-undang biasa PDA 1974 yang dan yang tidak mendapat persetujuan Dewan Undangan Negeri DUN Sarawak ketika itu. Tambahan pula perkara 112C dan 112D perlembagaan uh, mengiktirafkan pemulihan khas hasil minyak dan gas untuk Sabah dan Sarawak yang membuktikan bahawa hak-hak ini semuanya diiktiraf di uh, diiktiraf peringkat perlembagaan ya. maka itu parlimen tidak boleh merampas kuasa ini hanya melalui akta biasa tanpa pindaan perlembagaan dan tanpa persetujuan negeri uh, contoh kedua ya prinsip federalisme ya. menuntut hormat kepada otonomi negeri penghakiman Mahkamah Persekutuan dalam Mamat bin Daud lawan kerajaan Malaysia 1988 telah menegaskan bahawa bahawa jika Parlimen membuat undang-undang di luar senarai kuasanya ia adalah dikatakan ultra vias di luar kuasa mereka dalam isu perjanjian antarabangsa mulai uh, mengenai antarabangsa juga eh, kes kerajaan negeri Kelantan dan kerajaan persekutuan Malaysia menunjukkan bahawa kuasa persekutuan tidak menul, mutlak eh. ia tidak boleh merunding atau meratifikasi perjanjian dengan kesan ke atas negeri tanpa pin atau pimpinan pindaan atau persetujuan ya. Eh. Ini kes dalam tahun 1963. Oleh itu, PDA 1974 yang memusat semuanya hak petroleum kepada Petronas adalah bercanggah dengan semangat perlembagaan ma 63 dan prinsip sistem federalisma. Ia sewajarnya diisytiharkan tidak sah atau sekurang-kurangnya tidak terpakai di wilayah Sarawak. Sebagai penutupnya, saya ingin berucap walaupun benda yang disebut oleh uh, Tuan yang selamat Tun Panjang atau benda saya nak secara ringkasnya ini perengkah yang saya dapat kutip ya. Gabungan perkara 77 digabung dengan perkara 161 i memberi hujah konstitusional uh, yang sangat kuat pada Sarawak untuk mencabar undang-undang ya, yang disyati encroachment menceroboh kerana kedua-duanya menegaskan kuasa negeri tidak boleh diambil begitu sahaja malah memerlukan persetujuan rasmi negeri. Saya komen, like, subscribe dan share. Sama-sama kita fikir, sama-sama kita bagi komen untuk kebaikan bersama. Ini adalah satu kejarahan saya sengaja untuk memberi secara pendek, ya, ringkas supaya ramai yang memahami apa yang disebut oleh uh, Dr. Uh, Tun Wan Junaidi ya, waktu memberi uh, pencerahan di Yuri Masa Jumaat lepas ya, bagi mereka orang yang menonton TikTok ke, YouTube ke, sebab so, cuba ikuti ya pencerahan ini jangan dengar cakap sana cakap sini sebagainya ini adalah satu pencerahan ilmiah untuk kita dengar untuk kita nilai dan untuk kita consume, untuk ilmu kita bersama, sekian Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh